Jauh di dalam badan kita, sel yang sihat kadangkala diserang oleh radikal bebas tanpa disedari. Radikal bebas ini mencuri elektron daripada sel sihat kita, menyebabkan kerosakan dan mutasi sel. Apabila sel-sel yang rosak ini terkumpul di dalam badan kita, akan mengakibatkan penyakit, penuaan dan juga peningkatan risiko kanser. Kajian mendapati bahawa antioksidan boleh menetralkan radikal bebas ini seperti antioksidan pintar superlatif hidrogen. Hidrogen secara selektif menghilangkan radikal bebas sambil mengekalkan yang bermanfaat untuk melawan bakteria dan virus. Mereka juga mengaktifkan penghasilan antioksidan badan untuk melawan pelbagai jenis radikal bebas. Memperkenalkan Hydromi, sistem penulinan air hidrogen RO yang pertama. Menggunakan sistem penulinan osmosis songsang 5 peringkat Elkan yang terkenal yang menyingkirkan hampir kesemua bahan pencemar. Hydromi menghasilkan lebih 900 ppb per liter kepekatan hidrogen terlarut dalam air. Teknologi tercanggih yang menghasilkan hidrogen tulen tanpa sebarang unsur kimia lain. Membekalkan air hidrogen RO kepekatan tinggi secara serta-merta. Bertujuan menggalakkan detoksifikasi sel, meningkatkan penghidratan sel dan meningkatkan imuniti badan anda. Minumlah untuk kehidupan yang lebih sihat hari ini dengan Elkan Hydromi. Menjangkau H2O yang sempurna.